Ay. Mantap burung. Ada telur nih. Lumayan banyak 12, tapi tak ada jadi belum tuh. Telur pertama itu bagus kan. Ini telur kedua nih yang tengok. Telur puding dia itu orang sayur. Itu apa tuh? Puding dia bagus. Yang paling bagus puding apa? Kangkung sama jagung tuh itu bagus. Jagung. Kalau ternak. Jangan putus itu. Iya, itu yang putus. Iya. Bonus sengnya. Tuh. Ayo masuk. Untung aja tak keluar. Itu seekor dah. Tuh. Seekor lagi mana? Oh itu deh. Ada. Berapa tuh? Berapa tuh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu dia. 8 dan 9 ekor. Satu lagi dia 10 tapi itu iya tahu. Ekor. Oh itu nak keluar dia Jok. Nak keluar dia. Itu dia tah. Mana dia? Kok tak nampak di kamera? Biarlah. Waduh, mantap lah.